Cerita Pandora Papers ni sebenarnya dah lama. Tahun 2021 lagi. Dan sebenarnya dah saya jelaskan pada tahun tersebut. Tetapi sekarang ni isu tu dia naik semula. Jadi sekarang ni ada sesetengah pihak desak supaya saya disiasat berkenaan pendedahan Pandora Papers ni. Soalan saya, siasat untuk apa? Ya, saya dinamakan sebagai pengarah syarikat bagi pihak kumpulan Kenanga. Sebab saya bekerja dengan mereka. Syarikat itu bukan saya yang punya. Lepas saya tak bekerja dengan kumpulan Kenanga, jawatan pengarah tu pun saya dah lepaskan. Syarikat Capital Investment Bank Labuan Limited itu sendiri diperbadankan di Labuan dalam Malaysia. Labuan pula dijadikan pusat kewangan luar pesisir antarabangsa oleh Kerajaan Malaysia pada 1990. Pada masa itu, Tun Mahathir adalah Perdana Menteri dan sehingga kini, Labuan masih berperanan sebagai International Business and Finance Center di bawah seliaan agensi kerajaan Labuan Financial Services Authority. Adakah pihak yang minta saya disiasat itu nak kata bahawa semua syarikat kewangan yang dibuka di Labuan menjalankan perniagaan haram dan melanggar undang-undang? Adakah mereka nak minta supaya semua pengarah syarikat kewangan di Labuan disiasat oleh SPRM? Ya, kita kena ingat, kerajaan Malaysia sendiri yang wujudkan LIBFC ini dan menggalakkan syarikat Malaysia untuk membuka anak syarikat di sini. Adakah mereka nak tuduh kerajaan Malaysia menggalakkan aktiviti haram? Jadi, adakah semua orang yang bekerja di LIBFC ini juga terlibat dengan aktiviti haram? Kalau ya, ramailah orang Labuan kena berkas lepas ni. Mungkin pihak yang mendesak ini boleh jelaskan apa sebenarnya kesalahan yang mereka nak siasat. Saya pun teringin sangat nak tahu.